Salam sejahtera dan salam Sarawak maju makmur. Bersama saya Janet Bennett. Berita utama, sebanyak 200 juta ringgit telah diperuntukkan khas untuk Sarawak dalam meningkatkan lagi kualiti usahawan di negeri ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, peruntukan tersebut akan diberikan melalui agensi-agensi di bawah Kementerian Kemajuan Wilayah dan Desa KKDW. Untuk itu, saya ingin menyatakan bahawa sebanyak 200 juta ringgit Malaysia telah diperuntukkan bagi memastikan perancangan dan strategi pembangunan usahawan seperti latihan, sokongan dana dan penyediaan infrastruktur disediakan dan khusus untuk Sarawak sahaja bagi meningkatkan kualiti kepada usahawan-usahawan di Sarawak ini melalui agensi-agensi KKDW daripada MARA, PISDA, KEMAS, FELKRA dan lain-lain agensi. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian Mini Karnival Usahawan Desa KUD Kota Semarahan di halaman Semarahan pada Jumaat. Tambahnya, pelbagai peruntukan telah disediakan untuk meningkatkan usahawan Sarawak disebabkan keunikan produk yang dihasilkan tidak dapat dikeluarkan di mana-mana negeri di Malaysia. Justru katanya, produk Sarawak boleh diketengahkan secara besar-besaran dalam usaha untuk mencipta produk-produk yang mengikut piawaian halal di peringkat antarabangsa melalui pameran anjuran KKDW seperti Pameran Halal Antarabangsa Malaysia, MIHAS. Saya yakin Sarawak mempunyai keunikan produk-produk yang tidak dapat dikeluarkan oleh negeri-negeri lain di Malaysia ini. Dan saya insyaAllah berjanji dengan rakan-rakan saya supaya kita memasarkan produk-produk unik Sarawak ini untuk berada di pasaran antarabangsa nanti insyaAllah. Dalam pada itu, beliau turut akan memberi peruntukan tambahan kepada kampung-kampung usahawan di Sarawak sebanyak RM50,000 hingga RM100,000 untuk menghasilkan produk dan perkhidmatan mereka. Pada kemuncak majlis, Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid telah menyerahkan bantuan MARA menerusi skim pembiayaan kontrak ekspres Spike 2024 berjumlah RM6.536 juta dan bantuan RISDA menerusi program keusahawanan Negeri Sarawak 2024 berjumlah RM3.832 juta. Selain itu, turut diserahkan ialah bantuan kemas menerusi program pembangunan komuniti dan kemahiran bernilai RM1.407 juta serta bantuan kementerian iaitu skim pembiayaan ekonomi desa berjumlah RM250,000. Turut hadir Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak Datuk Sri Dr. Steven Rudy Utom, Timbalan Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubia Wang serta div-div kehormat yang lain. Sementara itu, Datuk Rubia Wang berkata penganjuran Mini Karnival Usahawan Desa KUD Kota Semarahan menjadi sebuah platform pemasaran produk usahawan luar bandar di Sarawak. Katanya, KUD yang dianjurkan memberikan tiga aspek penting untuk diketengahkan kepada usahawan-usahawan luar bandar. Di samping kita memberi pengetahuan dan juga maklumat berkaitan dengan usahawan baru. Usahawan baru, bagaimana nak memulakan perniagaan, bagaimana mengembangkan perniagaan, dan yang ketiga dari sudut pendigitalan usahawan. Sebab kita ada platform online kita, pendigitalan untuk market produk-produk kita. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas majlis perasmian Mini KUD Kota Semarahan di halaman Semarahan pada Jumaat. Datuk Rubia menambah terdapat juga pemadanan perniagaan, business matching bersama dengan pengedar dan pemborong serta pembeli. Mini KUD bakal diteruskan lagi sehingga 4 Februari dengan pelbagai aktiviti-aktiviti menarik seperti ceramah perdana, petting zoo, mini planetarium, pertandingan e-sukan, PUBG dan Mobile Legends, Bang Bang, Bazar Rakyat Peduli Prihatin, Pavilion Spa dan banyak lagi. Dalam pada itu, Mini Karnival Usahawan Desa KUD Kota Semarahan berlangsung meriah dengan kehadiran orang ramai yang telah membanjiri pekarangan halaman Semarahan sejak 1 Januari lepas.
Mini KUD juga menampilkan aktiviti padat dan menarik di samping memasarkan produk tempatan luar bandar yang menjadi fokus utama penganjuran karnival ini. Ikuti laporan wartawan UKAS di halaman Semerahan. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Saya Mejidah Hamdan kini berada di halaman Semerahan untuk berkongsi serba sedikit mengenai Karnival Usahawan Desa KUD 2024 at Kota Semerahan yang berlangsung selama 4 hari bermula 1 Februari hingga 4 Februari 2024 dan majlis perasmian telah disempurnakan oleh Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Baik, apa yang saya dapat kongsikan dengan anda hari ini, terdapat pelbagai derai pameran dan jualan sedang dijalankan. Seperti yang anda lihat, pelbagai aktiviti menarik juga disediakan kepada pengunjung semasa penganjuran mini karnival usahawan desa KUD di Kota Semerahan ini. Jadi difahamkan karnival ini melibatkan kira-kira 100 orang usahawan yang terpilih dari seluruh pelosok Sarawak bagi memberi peluang kepada mereka mengembangkan lagi produk masing-masing serta ilmu perniagaan secara digital kepada komuniti. Pelaksanaan aktiviti yang dirancang itu khas disediakan kepada pengunjung sekaligus memeriahkan suasana mini KUD yang berlangsung di tapak halaman Semerahan. Antara aktiviti tersebut adalah ceramah perdana, Petting Zoo, Mini Planetarium, pertandingan e-sukan, PUBG dan Mobile Legends Bang Bang, Bazar Rakyat Peduli Prihatin, Pavilion Spa dan banyak lagi. Sampai di sini sahaja yang dapat saya kongsikan. Jangan lupa untuk datang ramai ke Mini Karnival Usahawan Desa KUD 2024. Saya Mejidah Hamdan melaporkan untuk UKAS. Kembali di studio. Sementara itu, Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi selamat berangkat pulang ke Ibu Negara selepas menyempurnakan perasmian program Mini Karnival Usahawan Desa di Kota Semerahan pada Jumaat. Pesawat khas yang membawa beliau serta rombongan selamat berlepas dari pangkalan udara TUDM Kuching pada jam 5.45 petang. Turut hadir mengiringi beliau ialah Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Steven Rudy Utom, Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Rubiah Wang, Timbalan Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Operasi, Datuk Hee Chang Kee, serta tetamu jemputan lain. Laporan seterusnya, pementerian memerendam persefahaman MOU berhubung penubuhan kilang pemprosesan grafit di Taman Perindustrian Semelaju antara Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC, Energy Sdn Bhd dan Gelos New Energy Materials menandakan satu langkah penting dalam pembangunan industri grafit di Malaysia. Pengerusi SEDC Tan Sri Dato' Ahmad Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein berkata, pementerian MOU ini menandakan satu langkah penting dalam pembangunan industri grafit di Malaysia. Tambahnya lagi, pemprosesan grafit memainkan peranan penting dalam memastikan grafit berkualiti tinggi dapat dihasilkan untuk digunakan dalam pelbagai aplikasi industri dan komersial. Our objective on the forging of this partnership is super special team. To propel the advancement of our chemical industry by developing components for the green and circular economy, aligning seamlessly with the economic goals of Sarawak, while placing renewable energy, such as hydrogen and sustainable aviation fuel, or fuels, or SAFs, at the forefront as a key sector in our journey towards a more cleaner, greener future, and to achieve our net zero carbon target by the year 2050. Today, as we embark on this collaboration with Galois, we are presented with an exciting opportunity to further diversify and expand our reach so that this can be a catalyst for us to venture into a more advanced battery production as we go forward. In the spirit of collaboration acquisition, SEDC Energy and Galois are set to explore new horizons, specifically in this business. And this memorandum of understanding today solidifies our commitment to work hand in hand, combining our strengths and expertise to unlock the full potential of this promising sector.
Beliau berkata demikian dalam ucapan aluan di majlis menandatangani MOU antara SEDC Energy Sdn Bhd dan Galois New Energy Materials yang disaksikan oleh Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Datuk Abang Openg di Kuching pada Jumaat. MOU berkenaan telah ditandatangani oleh Ketua Pegawai Eksekutif SEDC Energy Sdn Bhd Robert Hardin, Ketua Undang-Undang Wong Lee Kiat, Wakil Sah bagi Establishments Galois SAHK Limited Michael Chai Woon Chiu dan Pengarah Galois Jonathan Chai Ming Chen. Turut hadir ialah Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan Sarawak Dato' Malcolm Musih Lamoh, Serta Saha Kewangan Negeri Dato' Sri Dr. Wan Lizosman Wan Omar, Pengurus Besar SEDC Dato' Abdul Hadi Dato' Abdul Kadir, Presiden Kumpulan Syarikat Galois George Liu dan Ketua Undang-Undang Wong Lee Kiat. Perkembangan selanjutnya, Petroleum Nasional Berhad Petronas dan Yayasan Petronas telah memperuntukkan sebanyak 1,000 barangan keperluan banjir untuk rakyat Sarawak. Dengan krisis banjir yang melanda di pelbagai wilayah di Malaysia baru-baru ini, Petronas menyediakan bantuan segera sebanyak 10,000 pakej barangan keperluan bernilai RM2,440,000 ke seluruh negara kepada individu dan keluarga yang terjejas. Di samping itu, Petronas turut menyumbang RM30,000 untuk menyokong bantuan bencana berterusan di Sarawak dengan bentuk 30 kad hadiah mesra yang boleh diisi semula bernilai RM1,000 setiap satu. Simbolik penyerahan kedua-dua sumbangan itu disaksikan oleh Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datu Dr. Muhammad Abdullah Izaidel dalam majlis malam penghargaan pihak berkepentingan Petronas 2024 di Kuching pada Jumaat. Pengurus Besar Petronas Sarawak Zulaihi Matali ketika berucap berkata, Petronas komited menyediakan bantuan segera kepada mangsa banjir di seluruh Malaysia termasuk di Sarawak. Sumbangan ini bertujuan membantu memudahkan agensi pengurusan kecemasan Sarawak menangani krisis banjir ini dengan pantas dan mudah untuk membawa bekalan ke kawasan yang terjejas. Turut hadir Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hee Chang Kee. Dalam perkembangan lain, program Minggu Digitalisasi Unit Digitalisasi Perkhidmatan Awam SCSDU di Kuching yang berlangsung sejak 29 Januari sehingga 2 Februari 2024 dengan penyertaan lebih 150 penjawat awam melabuhkan tirainya pada Jumaat. Pada hari terakhir, sesi taklimat merangkumi topik pengurusan projek ICT sektor awam, kajian impak projek pembangunan, projek ICT RMK13 dan prosedur pengurusan projek ICT. Sesi soal jawab turut diadakan sebagai tambahan bagi membolehkan peserta berinteraksi dan mendapatkan penjelasan lanjutan mengenai topik-topik yang telah disampaikan sepanjang program Minggu Digitalisasi SCSDU dijalankan. Topik seperti pelantikan ICT personel, sistem pemantauan laman web dan servis kerajaan serta penggunaan State Dynamic Web Template telah dibahas dalam hari pertama. Pada hari kedua, penekanan diberikan pada SCS Cactus Emitting System, SCS Workspace and SCS Mobile serta topik Artificial Intelligence oleh Dr. Chong Wan Soon dari Pusat Sains Sarawak. Majlis pembukaan pada hari ketiga telah disempurnakan oleh Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi, Datuk Hee Chang Kee. Pada hari yang sama, topik berkaitan data disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif CEO Academic Science Malaysia, Hazmi Habib, dan Platform Pengurusan Perkhidmatan Bersepadu ISM dibahas oleh Ketua Penolong Pengarah SCSDU Michelle Wong. Manakala pada hari keempat, topik yang disampaikan adalah berkaitan dasar keselamatan cyber, perancangan kemudahan peralatan pejabat, perkakasan dan perisian ICT serta proses pelantikan personel ICT, CIO, ACIO, Webmaster dan OELO. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS, masuk patutukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Mengakhiri buletin UKAS dengan sorotan majlis perasmian Mini Carnival Usahawan Desa oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Petinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Kota Semarahan pada Jumaat. #SalurInformasiRakyat, Salam UKAS.